bandara di lambangan terbang antarabangsa ke KL. Bagi tujuan keselamatan, anda dikehendaki berada di tempat duduk sehingga isyarat pasangkan tali kedah dipadamkan dan pesawat berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Pastikan semua barang pilihan anda telah diambil. Anda dibenarkan memasang tali pengimpit selepas tanda isyarat pasangkan tali kedah dipadamkan. Kepada semua pelawat, kami ucapkan selamat datang ke Malaysia dan kepada warga negara, selamat pulang ke tanah air. Kapten Ismail dan anak kapal mengucapkan terima kasih kerana memilih Malaysia Airlines yang merupakan ahli One World. Kami menghargai kerjasama anda kerana mematuhi larangan merokok. Semoga bertemu lagi dalam penerbangan yang akan datang. Ladies and gentlemen, we have landed at KL International Airport. It is a safety requirement that you remain seated until the aircraft comes to a complete stop and the seatbelt sign has been...